Please, mi buena. You off. Wujud. Opportunity. You off. Semalam pergi tak peskon. Buat apa pergi? You ni rugilah tak pergi. Yesterday, ada salah satu hari. Oh god, gua tahu. Yang dying dia ni dia bagi suis. Ha, hot way. Dia bagi suis. Padu way. Padu lah si dua budak tu. Sepatutnya aku. Sepatutnya kau. Ah, ya. Betul. Kau gelak kenapa? Hei. Apa ni? Hmm. What are you doing? Ah? Hey, kau ni, kau ni. Tak fokus betul dalam kelas. Hey. Beginilah masyarakat zaman sekarang. Bahasa Melayu yang betul sudah tidak lagi diamalkan. Jadi, apakah cara untuk memartabatkan bahasa Melayu? Pendidikan bahasa Melayu sebagai subjek wajib di sekolah merupakan satu usaha untuk meletakkan bahasa Melayu, iaitu bahasa kebangsaan, pada kedudukan yang tinggi, iaitu bahasa ilmiah, bahasa kebudayaan dan bahasa kesusteraan seperti yang termaktub dalam Perlembagaan Malaysia Perkara 152. Berdasarkan konsep yang dinyatakan, terdapat pelbagai pelaksanaan yang dapat diambil bagi memartabatkan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Yang pertama, melalui proses pengajaran dan pembelajaran. Dalam proses pengajaran dan pembelajaran, guru dan murid harus bekerjasama bagi mencapai objektif yang telah dinyatakan di dalam proses itu. Maka, dalam mata pelajaran bahasa Melayu, kerjasama ini amat diperlukan bagi memartabatkan bahasa Melayu. Yang kedua ialah co-curriculum. Melalui co-curriculum, pelibatan pelajar amat penting bagi memastikan bahasa Melayu boleh dimartabatkan. Seperti pelajar-pelajar boleh menyertai pertandingan pidato, syair, syarahan dan juga puisi. Pelaksanaan seterusnya ialah kaedah pengajaran. Dalam kaedah pengajaran, para guru harus mengetahui bagaimana ingin mengajarkan bahasa Melayu tersebut kepada pelajar-pelajar dengan menggunakan kaedah yang betul seperti fun learning. Dan yang terakhir ialah motivasi. Motivasi amat penting bagi pelajar-pelajar untuk menaikkan semangat mereka untuk mempelajari bahasa Melayu dengan penuh keyakinan. Dan dorongan yang paling penting adalah daripada guru dan juga ibu bapa. Kedua-duanya memainkan peranan yang penting bagi pelajar untuk mempelajari bahasa Melayu dengan betul. Kepentingan pelaksanaan pendidikan bahasa Melayu sebagai satu usaha memartabatkan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan di Malaysia. Yang pertama, melahirkan rasa cinta terhadap bahasa Melayu dalam diri pelajar. Yang kedua, menguasai dan menggunakan bahasa Melayu dengan betul. Mengaplikasikan bahasa Melayu sebagai alat perpaduan dan kebudayaan. Yang terakhir sekali, menyedari nilai komersial bahasa Melayu. Keberhasilan guru merupakan satu elemen untuk membantu pelaksanaan memartabatkan bahasa Melayu. Antaranya, guru perlu membuat perancangan pembelajaran, iaitu guru perlu menyediakan jadual di dalam kelas bagi memastikan setiap aktiviti yang dijalankan di dalam kelas sentiasa berjalan dengan lancar. Selain itu, guru perlu membuat latihan serta pertandingan seperti pertandingan pidato, puisi, syarahan dan sebagainya. Seterusnya, guru juga perlu memberi ganjaran dan pujian kepada pelajar yang sentiasa menonjol di dalam kelas bagi memastikan mereka sentiasa bersaing secara sihat di dalam kelas. Dan yang terakhir ialah guru perlu mengubah tahap pemikiran pelajar tentang pendidikan bahasa Melayu, di mana bahasa Melayu ini tidak seharusnya tidak sekadar untuk lulus dalam perbahasaan, malahan bahasa Melayu ini harus dikekalkan hingga ke generasi-generasi seterusnya. Melalui keberhasilan guru dalam melaksanakan pendidikan bahasa Melayu untuk memartabatkan bahasa kebangsaan itu, maka wujudlah kemenjadian pelajar. Pertama,
pelajar dapat meningkatkan kefahaman tentang silibus yang sepatutnya diajarkan oleh guru dalam konteks pendidikan bahasa Melayu. Kedua, guru dapat melahirkan pelajar yang peta berhujah atau berbicara dalam bahasa Melayu yang betul kerana terdapat latihan dan bengkel serta pertandingan yang mengkhususkan bahasa Melayu. Ketiga, pelajar akan berdaya saing untuk menguasai bahasa Melayu disebabkan guru sentiasa menarik perhatian melalui pemberian ganjaran maupun pujian kepada murid yang dapat berbahasa Melayu tinggi. Dan yang terakhir ialah meningkatkan kesedaran pelajar bahawa bahasa Melayu bukan sekadar untuk lulus periksa atau digunakan dalam sekolah rendah maupun sekolah menengah, tetapi juga digunakan dalam konteks semua perkara dalam kehidupan tidak mengira umur maupun jantina. Kesimpulannya, usaha pendidikan bahasa Melayu penting kerana sebagai rakyat Malaysia, kita bertanggungjawab untuk menggunakan bahasa Melayu yang betul dalam kehidupan seharian untuk memartabatkan bahasa kebangsaan di negara kita. Justeru itu, kita perlu menggunakan bahasa Melayu yang betul dalam kehidupan dan membentuk kesedaran dalam diri sendiri tentang pentingnya menyanjung bahasa kebangsaan. Berlari laju si anak rusa, melihat kekatur di dalam paya. Mari mengangkat martabat bahasa. Tekad dipadu ke puncak jaya.